tengok tu. Bangla bawa lori. Kau tengok. Bangla bawa lori. Kau tengok. Aku nak pergi serbu. Iwak betul. Mana dah? Siapa bawa lori? Kau ada lesen? Ha? Kau ada lesen? Ada lesen? Ha? Ada lesen ke tak ada? Saya. Ha? Jangan main-main. Kau tengok dia main-main. Tak ada lesen ni.